dengan manis kan. Time 4 dengan kawan juga sama macam dia. Tapi time online kan, walaupun online, tapi waktu kelas tu kita orang still sama-sama dekat Discord kan. Macam kalau cikgu bagi latihan tu bincang sama-sama, kita boleh berkumpul pun Discord sama-sama kan. Saya kena tak boleh lupakan time form 3 lah, sebab time form 3 kan lepas PTT tu kan ada dua trip. Satu Uji Cengkap, waktu tu yang best main UB, lepas tu Flying Fox. Lepas tu camp lagi satu, nama dia Tabawi. Tabawi pun best sebab kita duduk hotel semua kan, balik kolam semua. Member sebilik dengan member kan. Dan tu kena libas dengan tuan dekat bilik lah. Saya suka belakang. Sana kepada Laufan ada kat masa depan Pai Square kan. Aku mesti mungkin macam kurangkan sikit lah masa dekat PC tu kan. Tapi ni banyak sebab buat kerja kan. Dia sikit lama tu kan. Lepas tu tidur awal sikit kan. Lepas tu nanti time asasi ataupun diploma tu belajar fokus betul-betul lah. Sebab time form 4 tahun lepas kan tak fokus, sebab time online class tu mesti ya ada time tidur lah, nak video pun. So time asasi nanti nak fokus betul-betul lah. Alhamdulillah. Alright, thank you.